Dia kata lepas tu letak. Lepas tu salut dengan dia punya darah. Tak boleh, ayah tengah operation lagi. Ayah kata nak jadi lawyer, bukan jadi doktor pun. Apa, lawyer tak boleh jadi doktor, tak boleh tolong operation. Sial. Cuma Tak apa. Saya pergi ambil pisau kat dalam. Pisau! Aku tak tajam. Pisau. Jangan risau. Jangan risau. Jangan bersama lah. Jangan gerak! Ya Allah! Terbang. Dia terbang! Aja dah kena kuat-kuat! Burung tu... Selamat. Tapi tak apa, dia dah lepas. Terima kasih.